Hei monyet, kau kenal tak Stephen Chow? Pelakon komedi legenda Hong Kong yang buat orang ketawa sampai lupa masalah bil elektrik. Akan tetapi, hidup cinta dia tak kelakar langsung. Stephen jatuh cinta dengan Jacqueline Law selepas mereka berjumpa di set filem The Final Combat tahun 1989. Masa tu, cinta tengah panas-panas tapi masalah datang bukan dari orang ketiga tetapi datang dari mak sendiri. Hubungan mereka tak direstui dan Stephen yang dibesarkan ibunya sejak kecil terpaksa buat keputusan paling susah iaitu lepaskan cinta hatinya. Jacqueline kemudian berkahwin dengan seorang usahawan Singapura. Stephen Chow masih single, masih buat orang ketawa. Malangnya, Jacqueline meninggal dunia pada 2012 akibat kanser. Sejak itu, Stephen kekal membujang. Ramai datang, ramai pergi, tapi pintu hatinya sudah lama tertutup. Kelakar di layar, sunyi di dunia nyata. Kelakar kan? Orang yang paling pandai buat lawak, rupanya paling lama simpan luka. Jangan nilai hidup orang dari ketawa mereka. Kadang-kadang, orang yang paling buat kita ketawa dialah yang paling banyak menyimpan air mata.